Yang litum lo mendar pak. Bang ini Lasio. Alang litum pak. Kenapa pun lo? Nai. Ini lain nut. Lain nut. Apa sih kerom kerom? Apa yang lain lo? Kerom kerom. Apa yang lain lo? Si ni din pen. Ligit ek second. Apa kita lock lock? Nai. Meni mata. Bons tapi ni si dengan tu pun lah. Kamaila, Babu, bhaiya se direct Babu. Tera to game bajana padega. ना तो कर ली ना हम जी चिंगने में छोटी बच्ची हो क्या समझ नहीं आता कि साथ रहो ना हम दो रह पों तुम चाहे ना दामिदे रह फालतू महा यो हुला प्रैंक सी हुला तला लो ओला बैंक के काजी लो जॉन हैरिस तब पकड़ो Oh, laki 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 laki. Jom jom. Hand cuma tu ada ya. Jom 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 jom. Langkang ini. Lakshmi Shankar, mujhe ek baraf ka gula khilao na. Idiot ke kap. Maro, mujhe maro, maro. Nahi ye mazak ho raha hai, ek sec.